bagaimanakah kami boleh memberikan setiap kanak-kanak peluang yang terbaik untuk berjaya dalam kehidupan? Memudahkan kanak-kanak kecil masuk ke prasekolah bermutu, yang mana yurannya dalam kemampuan ibu bapa mereka akan membantu mereka mendapat peluang yang sama rata. Kami inginkan setiap kanak-kanak mendapat pendidikan prasekolah yang baik supaya semua kanak-kanak tanpa mengira latar belakang keluarga dapat memulakan kehidupan dengan sebaik mungkin. Sektor pendidikan prasekolah akan mendapat peningkatan yang besar. Sepanjang 5 tahun akan datang, 40,000 tempat lagi di prasekolah akan diwujudkan, menjadikan jumlahnya sebanyak 200,000. Bilangan tadika MOE juga akan bertambah daripada 15 kepada 50. Mutu pendidikan prasekolah akan dipertingkatkan. Sebuah institut pusat yang baru akan memberi guru-guru prasekolah lebih banyak peluang bagi perkembangan profesional. Pemerintah akan menggandakan pelaburannya dalam pendidikan prasekolah kepada $1.7 bilion pada 2022. Ia satu pelaburan yang besar tetapi sangat berbaloi dan perlu. Kami mesti melakukannya kerana setiap kanak-kanak itu penting.